berhubung dengan peruntukan sejumlah RM12 juta pada tahun 2019 kepada Sekolah Menengah Persendirian Cina pula. Peruntukan ini disalurkan terus oleh Kementerian Kewangan kepada sekolah-sekolah tersebut. Memandangkan peruntukan ini disalurkan terus kepada sekolah-sekolah tersebut, maka Kementerian Pendidikan Malaysia tidak mengetahui proses dan kaedah pengajian yang digunakan oleh Kementerian Kewangan kepada sekolah-sekolah berkenaan. Mungkin persoalan tersebut boleh diajukan kepada Kementerian Kewangan. Terima kasih, Yang Mulia. Soalan tambahan pertama, Yang Berhormat Sri, 3 perusahaan.